hari ini kita nak buat nasi tumis dengan cengkeh, bunga lawang, kulit kayu manis, halia, bawang putih, bawang kecil dengan pandan. Okey, panaskan butter. Kulit kayu manis. Masukkan dan naik bawang. Masukkan semua. Kuningkan dia. Jangan banyak sangat, nanti kuning sangat. Dia masukkan lagi cukup rasa. Okey, dah boleh tutup. Okey, nasi dah nak masak. Dah masak kong. Okey, kacau dia. Lagi dia rata. Okay. Ini pakai puyuk nasi biasa je. Nampak tak cantik warna dia? Kalau ikut tengok betul-betul cantik. Kita dalam ni masak. Dah siap dah nasi kita. Nasi tumis, taruh.